Ya, Hidayat. Okey, okey, inilah part part 3 yang terakhirlah untuk penyelesaian ataupun perkongsian untuk our bully boy part 3. Okey, next. Okey, ni soalan untuk sama juga. Kita kira dengan Aliza lah. Apakah nasihat untuk menghadapi part 3 di sebalik tabir sebelum peperiksaan, semasa peperiksaan dan selepas peperiksaan lah. Okey, mungkin kita Aaron boleh, mungkin boleh share something. Nasihat, nasihat ambil part 3. Yelah, dia datang dengan niat lah. Kalau tak ada niat pun, kita paksa pun susah juga kan. Betul kan? Kita ajak macam contoh, ya, jom ya, ambil part 3 lah. Kalau kau tak nak ataupun macam, apa kata orang, logbook pun, bukan logbook, graduate member pun tak register, dekat situ dah. Sebab nak register graduate member pun, macam tadi ada maklum, ambil masa juga. So, dan bagi saya, nasihat yang pertama, as soon as graduate tu, sebenarnya tak nak ambil ke, nak ambil ke, you register je dulu. Sebab daripada situ, mana tahu you join firm ke apa, you dah join project, sebab as soon as bila you, macam contoh dah dah kerja 2 tahun, tiba-tiba baru you rasa macam, eh, I nak join lah, ataupun nak ambil, belakang-belakang you dah buat project cantik dah ni. Benda tu, walaupun you ada experience, tapi tak boleh guna pakai untuk logbook lah, sebab dia akan ambil date bila you register as a graduate members lah. So, then, sebab benda ni pun daripada nasihat mentor saya lah, dia cakap macam, register dulu. Kalau kau tak register, tak payah bercakap dengan aku lah. So, bila register, kita cakap. So, I pun, okay, allocate I punya, kata orang, fee, registration, graduate, member, then I jumpa dia balik. I jumpa dia, baru dia cakap, okay, bagus. Aku guide. Dia macam, kalau kita bawa apa, zirafah nak minum air, kalau tak buka mulut, susah juga. So, dekat situlah, starting awalan dia. So, starting awalan. Lepas tu, dan niat tadilah, nak ambil. Sebab kadang-kadang memang jenis part 3 ni saya rasa sangat tough lah. Ya, dengan family, diri sendiri, financial, kerja. Maybe ada certain boss rasa macam tak nak bagi kita lepas pun. Ada, ni kita cerita overall eh. Table ni, angkat table ni kan. Table. Ah, table. Dekat table. So, di sebalik tabir tu macam mana. Ataupun kata orang, ada certain orang sampai ambil cuti pun ada. Ada orang kalau tak ambil cuti, esok nak exam ni, dia kena check meeting ataupun klien dah kacau di malam ni. Takkan kita nak cakap kat klien, I nak exam esok ni. Mana ada klien nak tu kan. So macam benda-benda macam ni lah. Okay. Itu yang sebelum exam. Okay, semasa exam, I rasa tip-tip tadi lah. Be ready, cool, relax. Macam I tadi tu pun, I travel from JB to KL and stay. Ni pun ada pengalaman kelakar jugalah. I ada pengalaman kelakar yang tu. Untuk oral, I think that time, I dah prepare punya baju, macam my wife dah ready kan dia punya kemeja pun semua. Dah sampai hotel, my baju tak ada. Alamak. Kemeja, you know, kemeja tak ada. Esok nak exam ni. So, I kat situ, I duduk dekat hotel Cokit. So, carilah. I cari. I cari baju dan memang jumpa. Pakai khas untuk oral je. That time, yang tu lepas. Alright, yang tu. And then, macam yang written exam pula, masa tu kita tak tahu ataupun walaupun kita ada group dekat sini, dia ada paper 1, paper 2 kan, dia punya short break pun sekejap, jadi kita dah kena ready, macam at least kita ada team ataupun member macam bear kan, dia ada dah, kata orang bear ni shortnya geng-geng bear ni ataupun seniors kan, dia akan bawa makanan, kita dah ready. Kalau tak, you takkan sempatlah you nak pergi makan, kata orang time tu you dah start nak buka buku balik ataupun nak relax mind. So tip dia tadi, ready lah, apa, ready kesihatan yang paling penting lah kat situ lah. Alright. Okay. Okay, next mungkin okay, untuk Arkitek Liza. Okay, untuk saya pula, yang tadi, okay, sorry, yang ni tambah sikit lah. Macam saya, sebelum exam tu, saya ambil cuti seminggu. Maksudnya saya nak, daripada segi mental, daripada segi preparation, saya nak betul-betul ready. Setengah kandidat dah ambil sebulan, kita pulang lah. Untuk anda ambil masa, sebab periksaannya penting. Lepas tu semasa peperiksaan tu, make sure lah you punya pen, bawa extra pen, you punya correction pen tu pastikan cukup. Macam saya terkena lah, masa paper 1 tu saya punya correction pen tiba-tiba habis. Panik sekejap lah. And then calculator tu penting. Pastikan berfungsi, working. Okay, itu sajalah. Yang lain tadi Encik Akhidat Khairil dah elaborate. Itu saja. Oh, tambah sikit lagi. Boleh tambah sikit lagi. Ya? Boleh. Semasa exam ni. Semasa exam ni kadang-kadang ada setengah orang. Dia nak, dia anggap exam ni dia senyap tau. Tapi untuk part 3 exam ni, korang imagine lah, kadang-kadang ada orang tulis-tulis, rosak kan, dia gumpal kertas lah.
betapa bisingnya. So kalau boleh tips dia nak ambil written exam ni, pergilah jawab dekat stadium ke kan, jawab dekat Medi ke, dia bukan dalam bilik yang senyap lah. Masa tu lah kalkulator jatuh lah. Sebab okay, just sharing kan, macam major exam pun kecil. Macam tadi yeah, Arkitek Rizal cakap, kita dah kena tagging ataupun kita dah sort dah. Mansur ada maklum. Okay, soalan pertama tu kita dah tahu dah, 4 buku je pakai. Ambil lah 4 buku tu. Takkan kita nak tunjuk macam buku, semua buku atas meja kan? Dalam masa tu memang betul akan ada tiba-tiba buku jatuh lah, kalkulator jatuh, kita dah stres lah, orang belakang membebel pun ada. kan dekat situ kita kena jawab exam dalam pressure tau. So nak best kan, tengah-tengah piling tu dekat concession site tu, buka satu buat try tengok, ataupun tengah-tengah tengok orang apa bola ke apa kan, politician ke, buka kita try tengok jawab kita boleh tackle tak. Sebab kata orang bila kita jawab exam senyap, of course mind kita apa cool lah, tapi ni exam written ni dia shock sikit lah, dia lain sikit. Itulah. Okay, thank you. Okay. Sorry. How about selepas peperiksaan? Oh, selepas exam lah? Selepas exam, karaoke lah. Tidur lah. Yeah. So tired. Alah, okay, selepas exam, of course kita punya physical dengan mental kita sangat-sangat tired kot. For myself memang sangat tired. Sebab memang seharian tu exam kan. Maybe lah kat sini kan, satu hari tu paper 1, paper 2 immediately. Memang you kena, memang tough lah, mental kena jaga, kesihatan kena jaga. Silap-silap macam boleh demam pun ada, saya rasa okay. So after exam tu, sebab kita serba tak kena, either kita pass ataupun kita fail, betul? Of course kita nak enjoy dulu. Tapi bila kita tahu, contohlah let's say kalau berbalik macam paper 1, paper 2, kita pun tak tahu which paper kita pass. Jadi dekat situ, even oral pun, kita tak tahu oral kita pass ke tak. Tapi takkanlah lepas exam kita pun nak baca, right? So of course kita relax dulu, cool apa semua dia. Macam kalau dah cuti, kita, sebab daripada sini kita treat ourselves lah juga. Kat situlah selepas exam. Tawakal lah. Tawakal lah kan, dah buat. Tawakal lah. Okay. Thank you. Thanks. Okay, next. Okay, this question is also to Eliza. Can you share with us the type of question that is likely to come out during the oral exam, as each candidate will be examined by different panels? Maybe a short one. Sorry, can you share with us the types of questions that will come out during? Okay. Types of question. Kebanyakan soalan ni dia bagi dalam keadaan senario. Okay. Sorry. You asking about the oral ke? Yeah. Oral or written? Yeah. Oh, okay. Oral ni bergantung pada nasib. Kalau you dapat panel, dia bergantung pada nasib lah. Tengah panel dia akan refer to your log sheet and you punya reports. Exactly. So easier lah to you to answer the question. Tapi kalau tiba-tiba dia tanya soalan yang out of your punya experience sebelum ni, dia boleh tanya, sebab kat sini dia akan uji you as an architect, you kena tahu semua. Okay. Bila untuk written exam pula, untuk written exam dia akan tanya, kebanyakan soalannya dia bukan direct soalan. Dia akan bagi senario. Kadang-kadang soalan itu berangkai-rangkai. Daripada NLC dia akan pergi ke HDA, kadang-kadang daripada HDA dia akan pergi ke PEM contract. So you need to understand. And then bila menjawab soalan exam, written exam tu, you kena highlight mana poin-poin penting ketika menjawab soalan. Jangan tersalah atau faham soalan. Kena faham betul-betul soalan. So kebanyakan candidates boleh menjawab soalan, tapi cara menjawab tu tak tepat. Tak kena dengan apa soalan hendak. Okay. Itu saja. Kalau ada siapa nak tambah? Ada yang nak tambah? Karyu, Hisham, share lah, masing-masing share soalan apa, soalan oral. Kita tanya macam Hisham soalan apa, soalan oral dia kena. Biasa kalau lepas kita oral kan, kalau kita balik pada kelas bear, confirm dia akan tanya. Dari situ dia akan kumpulkan masing-masing dan kita macam dapat tahu lagi banyak oral punya soalan kan.
Macam I punya first soalan tadi kan. Eh, muda yang you. Which is the soalan kat situ is provoke question. Cukup tak ni 2 tahun dekat situ. So, sebagai seorang kita, kita nak jawab macam mana? So, be professional dan jawab apa? Sebab yalah kadang-kadang bila dah cuak kan, bila dah kata orang, bila kita dah panik kan, walaupun kita hafal tahu, kita tense tu macam macam merebah lah. Daripada situ panel dah nampak lah, eh, dia ni kat situ lah. Ataupun see you next year lah, dia cakap ayat macam tu dekat situ kan. Ataupun tak boleh lagi ni, balik baca balik lah, nampak tak benda-benda macam tu lah daripada saya. Maksud kot ada soalan oral. Maksud kenapa soalan oral dulu? Ya, sorry, aku jadi moderator pula, Ayat. Tak apa, tak salah. Okay, okay. Okay, thank you, thank you. Okay. Okay, next, mungkin soalan lain kot. Yang ni mana? Oh, ni. Okay, this one, I think just to continue just now, maybe to add on Hisham and Man, Hisham and Mansur, how to deal with the question that will come out with paper 1 and paper 2? Soalan can you share? Can you share? Okay, Hisham. Okay, basically macam inilah. Macam mana tips kita untuk menghadapi soalan yang bakal keluar. Okay, nombor satu, apa yang saya terapkan lah, ni dalam saya punya cara. Kita nak kena baca setiap buku tu dari kulit ke kulit. So, meaning daripada depan sampai belakang lah. Jangan sampai ada satu terma yang you miss lah. Tapi yang paling penting, macam Arkitek Liza cakap tadi, you must understand the concept. Okay, macam contoh, yelah macam kita tengok buku law tu is actually prescriptive. Dia benda yang macam terlalu banyak ayat lah kan. So kita ni arkitek kena di-train untuk tengok benda macam grafik apa semua. So apa yang kita buat, kita kena fahamkan konsep law tu sendiri. Apa konsep dia, macam mana, sebab apa, untuk protect apa. Okay, bila macam tu, kita baca kulit ke kulit. Jangan sampai tertinggal benda lah maksudnya. And then bila dalam exam tu sendiri, let's say for example, ini saya punya pengalaman. Saya ambil exam ni tiga kali. Kali pertama, dua-dua paper gagal. Sebab masa kali pertama tu masa terlalu, orang cakap apa, enthusias, semua benda nak buat kan. So dia semangat dia terlebih. Semangat terlebih masa yang pertama tu. And then second punya exam tu, saya lulus paper 1 saja, dan next exam tu paper 2. Okay, bila berdasarkan pengalaman saya ni kan, daripada exam yang pertama, kedua dan ketiga, apa yang saya observe pada diri saya kan, once kalau dalam exam tu, you start flip your book to look for the answer, maksudnya you gagal. Itu saya punya konsep lah. Maksudnya, once you flip buku untuk cari jawapan, maksud dia you gagal. Walaupun book apa exam ni, exam open book ni exam, tapi sebenarnya macam yang cakap lah, kena faham konsep tu. Maksud dia faham dan hafal sikit-sikit lah. Maksud dia macam contoh tadi Arkitek Khairil kata, okay, in fact dalam buku tu sendiri you boleh flip. You tahu, okay, kalau kata contoh strata untuk benda ni kat mana, okay, you tahu dekat area tengah-tengah sikit, belah kiri, bawah, benda tu. So you dah dapat benda tu. So untuk you just double check saja. Ataupun kalau you dah faham dia punya konsep, you just tulis. Sebab apa? Tak ada masa. You don't have time. Because benda ni, other than kita berdealing dengan soalan yang agak susah tu, dalam masa sama, you deal with the racing against time. Time is your main enemy. Okay? So macam mana you nak manage masa tu? So how to manage the masa? Macam tu lah cakap. Forget about, once you open book, you dah buang masa. You dah buang masa. Maksudnya you dah kena mahir dah apa benda nak kena tulis. In fact, I also, benda ni my preference. I tak tahu yang lain-lain. Okay, my preference, I kata bila I menjawab soalan, I tak perlu pun code kata, okay, ni bylaw ni, bylaw ni. I tak perlu buat benda tu. Sebab bila I buat benda tu, I dah potong masa. So apa benda, macam contoh, daripada soalan tu dua baris, I boleh conclude-kan jadi satu baris. Sebab I punya partner, sparring partner dulu cakap, Hisham, kau punya jawapan ni berbunga-bunga, kau cuba short kan. Maksud dia kalau hanya kata arkitek tidak perlu, maksud kata tak perlu tu, dia cakap arkitek tak payah. Benda tu pun boleh, maksud dia apa benda yang you boleh short form kan, you short kan. As long as the examiner faham apa benda
apa yang you cuba bagi tahu dalam punya jawapan itulah. Okay? And then soalan you tu dalam exam exam question tu dia banyak gula-gula, saya panggil gula-gula lah. Maksud gula-gula ni dia akan menghayalkan you dengan benda-benda yang lain. Yeah, you tend to khayal semua benda kan. So macam apa you kena buat? Faham question, underline apa yang question tu nak, lepas tu jawab. Sebab I facing benda tu dekat first. Dekat first exam yang dulu yang gagal tu banyak sangat gula-gula, banyak makan gula-gula. So dia jadi macam khayal lebih lah. Gagal tu. Okay, dan last tip is to familiarkan diri kita dengan soalan-soalan. So maksudnya benda ni melalui latihan lah. Kita latih diri kita untuk buat soalan macam itulah. Okay, thank you. Okay, mungkin okay, next kita dah... Sorry, just now just to continue the questions, right? Okay. We have received a question from the floor from Elliot Mann. Maybe I will ask to AI Hisham mind to share like how can we answer all the written questions on time, because he is facing the problem not having enough time to answer all the questions and felt that the time was too limited. Betul, macam saya cakap tadi lah. I mean, time is our enemy. Okay. Yeah. So macam mana cara yang kita nak skipkan masa tu? Okay, number, macam saya cakap tadi, you tak perlu nak pergi. Macam contoh, I tak ada dalam otak I kata macam contoh loss 37.5 apa semua. So I tak perlukan benda tu, tapi I tahu konsep dia apa. So you don't have to macam contoh ni loss 35.6 B ke C. So you kena flip. So itu akan ambil masa you kan. So apa yang my preference lah, I tak tahu yang lain. Jangan. Okay, maksud dia apa yang I buat, I just tulis apa benda yang I faham konsep tu lah. So I don't have to quote any of the book unless kalau diminta. Dalam soalan kata okay, nyatakan dia dalam akta berapa apa benda ni. Macam tu, okay, you just bagi tahu. Alright, ataupun I just put my buku kat depan tu, you tengok dia punya side of the book tu, dia ada tulis. Kan, macam contoh buku tu dia ada tulis kat side ni macam ni kan. So I just quote kat situ based on Act 113, ini dia. So I quote the entire book. So I tak quote specifically the clause sebab benda tu akan ambil masa I. Dan macam contoh satu lagi is try to ayat panjang tu you pendekkan. You try benda tu it has to be with the latihan. Maksudnya you kena buat banyak latihan. Macam contoh you buat summary lah, macam mana daripada ayat 3 baris nak jadikan ayat 2 baris ataupun 1 baris setengah. Macam itulah. That will help lah. I mean for you to cut down the masa tu lah. Masa menjawab. Yep. Alright. Okay. Thanks. Okay, thank you. Hisham. Okay, next kita ke agenda. Boleh tambah sikit lah. Boleh. Okay, I think banyak yang tips yang Akita Hisham dah kongsikan. Cuma one of the item yang I rasa worth kongsi macam bila nak jawab soalan, sebenarnya kita boleh, sebab soalan-soalan dekat written exam ni, paper 1 ke paper 2 ke, dia mesti akan relate kepada scenario. So dia akan create scenario dan macam Akitab Hisham maklum tadi, dia akan gula-gula kan dalam scenario tu. Dia akan dia tabur gula kat situ. So sebagai arkitek, actually kita boleh letakkan diri kita dalam scenario tu, apa tanggungjawab kita sebagai arkitek dekat dalam situasi tu. So dengan tu kita boleh dengan automatik, saya rasa, sebab dalam saya punya experience, saya rasa kalau kita letak diri kita sebagai arkitek dekat situasi tu, then boleh, insyaAllah kita boleh jawab. Dan kita tahu apa peranan kita dekat dalam situasi tu. Ya. Yeah. Okey, Pak. Okey. Faham. Okey, thank you. Kita Mansur. Okey, kita ke part yang paling mencabarlah orang kata untuk empat panelis ni lah, iaitu Bon Voyage for Part 4. Okey, ini kita pun bagi pada tiga bahagian juga. Kita dilema first, dilema lah.
Okay, Hidi. Okay. First question. Architect Hisham also. Can you please share us the first step you took after getting your certificate of registration of architect? Dah dapat AR dah. What is the first step? First step lah. Okay. Itu lah pengalaman. Okay, dia first step dia happy lah, tapi dia loncat sikit-sikit dia kan. Okay, first step tu memang dia berbelah bagilah. Ini I just want to share. Macam contoh, dalam hati dulu, kita ada rasa macam I should start myself, my firm. Contoh, so that I boleh keluar daripada macam contoh bekerja bawah orang. Bekerja bawah orang. So, tapi dia punya decision, how to make that decision is very tough. Sebab apa, macam knowing my background, macam contoh I sole breadwinner. Maksud dia my wife tak kerja, I have children, ada 3 orang. So yalah, meaning you nak switch kan you punya mindset tu daripada gaji 5 angka kepada gaji yang kurang 3 kali ganda daripada tu, macam contoh kan. So apa yang you mahu sebenarnya. So maksud dia sekarang ni benda ni lebih kepada determination lah. How determined you are, meaning kalau kata I determine, kata memang nak buat benda ni, nekat jalan terus, jangan tengok belakang. Itu saja. Okay. Okay, thank you, Architect Hisham. Okay, ni soalan ni pun seronok jugalah sebenarnya. Okay, bagaimana untuk menstabilkan sumber kewangan iaitu daripada pegang gaji kepada berniaga lah, iaitu memulakan SCP lah. Okay, ini mungkin kita mulakan dengan Architect Karel dulu. Ini nak stabilkan sumber kewangan. Saya menstabilkan semua kewangan ya. Bukan gaji ya. Macam-macam okay, kita Isyam kata daripada 5 angka kepada bawah-bawah kan. Itulah. Yalah, macam Isyam cakap tadi kan, kita dah syok bekerja ataupun dikerja bawah orang lah. Tapi along the way tu sebenarnya kita pun dah kata orang, kadang-kadang ada maybe boss dah suruhkan kita buat kerja macam ni. Pengalaman saya lah, pengalaman saya. Because ialah from daripada kerja daripada Singapore, dah earn Singapore semua tu, and then balik JB. Even masa saya balik JB tu, saya kerja dengan saya punya last boss, saya tak ada gaji pun. So dia dah actually dia dah train saya macam mana jadi boss sebenarnya. Which is tak ada gaji, kalau ada projek ada fee lah. So this is how he train me. And then dia pun dah share pada saya memang. Siap dia buka account dia depan saya pun dia tunjuk macam mana. So I think saya sangat glad lah ada boss macam tu. So daripada sini macam Isyam cakap tadi, apa yang kita nak sebenarnya? Kita nak gaji ke, kita nak experience ke, kita nak apa? So of course bila dah dapat I punya apa, lulus lah part 3 tu, memang nekat dah pun, terus set up je lah. So daripada sini lah I punya teammate, I punya teammate memainkan peranan lah macam tadi, networking. Sebab I think nak start seorang-seorang memang tak cukup. Even actually memang I start from zero pun, walaupun sebenarnya I ada dah standby jelah. Bila kita dah ambil part 3, I dah set tau untuk nak set up part 3 ni berapa, nak beli komputer berapa, even dah fikir nak ambil orang berapa. That time I rasa I dah saving about 50,000 plus macam tu lah. Tapi sebab dah kahwin, I gunakan duit tu untuk reno rumah. Okay, so tapi sebab I fail lah, I fail. Paper 1 I cakap nanti lambat lah, so I pun reno rumah dulu apa semua. Sekali dapat part 3, so without any kewangan. Tapi sebenarnya dekat sini, sebab tengok soalan tadi, bekerja sendiri. So memang I sendiri yang buat, which is I buat drawing, jumpa klien, pergi plot drawing, lipat drawing, naik majlis sendiri, apa lagi. So sendiri, so daripada situ kata orang makan bangun sendiri. So this is how berniaga. Dekat sini pun sebenarnya berbalik kepada mentor tadi. Macam cakap, I akan jumpa macam thank you to Architect Omar juga. I jumpa dia, Architect Samsiah. Akan jumpa, saya tanya dia macam mana nak berniaga ni. Sebab part 3 ataupun exam pun tak akan tanya you macam mana you nak berniaga sebenarnya. This is personal. So daripada sinilah I tekankan lagi mentorship tu lah. Sebab I boleh dapatkan experience daripada dia orang yang dah bekerja maybe 10 years, 20 years set up company. Even macam mana dia orang nak ambil dia first pekerja kan. Nanti ada soalan next kan, macam mana nak ambil first pekerja tu ya. Alright. Nanti next. Okay, terima kasih Architect Karel. Mungkin Architect Hisham. Okay, sikit.
cara nak stabilkan sumber kewangan lah. Okey, macam saya cakap tadi, kita daripada makan gaji kepada bekerja sendiri. Saya nak share satu benda. First project saya adalah project renovation saja. Renovation nak extend rumah ke belakang. So dia punya cost lebih kurang dalam 50,000 macam tu lah kot. So saya ambil lebih kurang 10% lebih kurang macam tu untuk, yelah, you imagine. Lepas tu dalam masa benda tu nak sustain selepas tak ada kerja. So apa yang kita kena buat? So saya selepas saya betul-betul berhenti daripada makan gaji, tapi benda tu is hard decision lah. Maksudnya dua kali saya nak hantar surat. Dia macam kali pertama, tak jadilah. And then kali kedua tu nekat. Masa bulan puasa, saya masih ingat lagi masa bulan 5 tahun 2006, saya letak surat. Itu pun masa letak surat, bos cakap, dia kata, betul ke you nak buat sendiri ni? I takut you jadi architect renovation saja, dia kata macam tu. So saya tak rasa benda tu, saya tak ambil benda tu sebagai benda yang downkan saya lah. So, saya rasa benda tu sebagai satu benda yang nak tolak saya ke atas lah. And then dia offer satu package which is sangat menarik kepada saya. Okay, package tu which is dia kata, okay, I contract and you instead of you leave this project, okay, I contractkan you dengan contract management. So meaning dia akan bayar I based on my service, bayar, bukan bayar I personally, bayar kepada I punya company on the management punya phase lah. Alright? And then masa itu, ni rezeki besar lah ni. So meaning I don't have to look for the job, sebab benda tu is lagi 2 tahun dah siap. So meaning saya rasa macam sangat-sangat bertuah lah untuk benda tu. Tapi along the way tu dia macam ada hadir hiccup sikit, macam bergaduh dengan project director sebab of the I stand on my decision lah untuk tidak untuk melawan dia punya nilah. Dia kata ada isu lah dekat site, and then dia tak puas dengan saya, and then dia kata kepada boss, dia kata I don't want this architect to be my project. So tak dapat lah projek tu. So kena cari projek lain, which is the renovation tadi lah, which is the small renovation saja. And then dengan renovation yang kecil untuk sustain tu memang sangat susah lah. So apa yang I buat? First kali benda I buat, I pergi ke KWSP. Okay, pergi ke KWSP, I pergi minta untuk potongan pinjaman perumahan. So kat situ I dah tolak sikit lebih kurang dalam 1,000 lebih untuk bayar rumah. So bayar rumah menggunakan duit KWSP. And then I cari another avenue, another alternative, which is to mengajar. So meaning kalau ada AR ni, dia orang tengok you lebih sikit lah, dia tengok macam, oh nak mengajar, okay boleh. So I been a lot of pergi ke universiti and then try to look for the part-time punya job. Alhamdulillah dapat ada few 2-3 universiti, and then from there I sustain myself lah. Okay, and then untuk masa, in fact macam sampai sekarang pun saya masih mengajar sebagai part-time lecturer. So itulah kot cara untuk kita stabilkan sumber kewangan lah. And then I also nak share macam contoh, ada satu masa tu macam contoh dah terlalu teruk sangat bawa Grab. So jangan malu. I mean kita tak perlu malu. Bawa Grab, kita jumpa orang. So this is how we communicate dengan orang. And then we learn how to survive lah. Alright? Okay, thank you. Kita Isyam, mungkin kita Liza, mungkin boleh share. Saya punya part tak secabar kita Isyam, sebab sebelum saya buat keputusan ni, okay, lebih kurang setahun jugalah saya buat keputusan adakah saya ni betul-betul bersedia ataupun tak daripada segi kewangan. Kemudian saya bincang dengan bos saya. Saya cakap, okay, saya plan nak buka ACP, so nak minta nasihat ataupun sebagainya. So saya punya bos pun bagi panduan, and then kita bila nak set up the shop prop, kita kena resign daripada office. Okay, tapi dalam hal ni bos saya telah, okay, bila kita set up shop prop, kita boleh memberikan service based on the architecture punya basic service.
ikut SOMF. So dalam hal ni bos saya dia appoint untuk based on dia service yang saya provide kan. Maksudnya ada kerja yang berkaitan dengan office lama, saya masih lagi memberi khidmat dan bayaran tu bergantung pada basic service yang saya perolehi. So dengan cara macam ni sedikit sebanyak membantu saya daripada segi kewangan. Untuk saya generate first starting saya dalam menubuhkan SOPROP ni. Sebab saya terus terang tercakap modal saya pun tak banyak, and then saya pun tumpang office orang juga untuk starting. Dan lagi satu, sokongan kita punya pasangan pun membantu juga. Untuk saya kelebihan kaum wanita ni dia punya kebergantungan tu kita boleh harapkanlah dekat kita punya spouse, dia tak macam ketua keluarga. Boleh itu saja. Okey, terima kasih ya kita Eliza. Okey, okey kita ke soalan nombor 2 dan nombor 3. Next. Okey, ini saya tunjukkan kepada Arkitek Mansur dan Arkitek Khairil. Bolehkah kongsikan cabaran semasa menubuhkan ICP? Cabaran lah. Okey, Man. Arkitek Mansur. Okey, boleh. Okay, kalau nak kata cabaran tu, saya rasa more or less dengan my colleagues dekat sini, panel-panel ni lebih kurang samalah. Yang pertama tu pasal apa, modal lah. Modal ni kita boleh tengok dari segi banyak sudut lah. Saya rasa saya punya modal tu lebih storyline dia lebih kurang macam Arkitek Liza, which is saya punya mentor kita ada buat satu mutual understanding lah untuk kita cooperate, and then kalau ada projek-projek yang worse untuk saya mulakan sebagai seorang sole prop, then dia akan encourage lah. And then next is untuk networking ni saya suka terms dekat yang saya jumpa lah, quotes dia, your network is you is your network, network is your network. So actually dekat sini sebelum kita dapat part 3 pun sebenarnya kita dah engage dengan banyak pihak. So dengan networking ni yang kita boleh bina kita punya project, and then kita punya continuity untuk next seterusnya lah untuk survive dalam ACP. So next yang cabaran yang saya rasa dihadapi semasa menubuhkan ACP adalah untuk establish proper portfolio lah. Sebab kita baru, dan bila kita baru actually daripada firm-firm lama tu, kita cuba create relationship dengan kita punya senior, kita cakap boleh tak kita tumpang untuk kita create portfolio, and then kita boleh market diri kita sebab kita juga yang jaga projek tu, bukan orang lain pun. So benda tu saya rasa membantulah untuk hadapi cabaran ni. Okay, thank you. Kita Mansur. Mungkin kita Carol ada boleh kongsikan? Sekejap, udah air. Udah air. Dah biar air dah. Okay, cabaran ya, cabaran semua. Okay, sebenarnya ialah dekat sini lah yang tercabar dan mencabar. Sebab kata orang, ialah bila boleh part 3 tu, kita happy gila lah. Ui, dah boleh part 3. Kata orang esok, bukan boleh projek tau, esok dapat fee besar. Macam tu ada orang cakap kan. Tapi cabaran saya, pengalaman awal-awal, selepas saya dapat tu, my first office is my house. One year, saya register dekat rumah dulu. Yalah, kata orang tak ada... macam tadi, financial pun tak stabil lagi kan. Jadi memang register kat rumah dulu. So setahun tu memang running daripada rumah lah. Dan memang yang tadi tu, saya cerita pasal renovation rumah tu, memang saya reno bilik saya, buat satu office untuk saya. Memang bilik saya, which is main cave saya lah. Kat situ lah saya main game apa semua, dan office saya kat situ. Jadi tapi dekat sini pun, tertarik dengan Mansur cakap tadi, network lah, network sangat penting. Sebab bila kita nak tubuh part 4 ni,
kadang-kadang ada setengah orang dia arkitek lah, as a designer ataupun kita panggil stakeholder kan. So dia just berkata orang bergaul dengan designer saja. Well, dia punya proud dia kat situ. Tak apa, boleh, tapi bila you nak jump into the ACP ataupun practice sendiri, you dah sebagai macam leader, you kena tahu pasal engineer, mechanical, QS, this is my experience lah. So this experience sebenarnya I relate pada yang I jadi RA masa dekat sekolah lah, my first job. So daripada situ I dah berkawan dengan contractor, konsikon kata orang. Jadi which is this team yang bila dapat tahu I ada AR, dan dekat situ pun I berkawan dengan actually freelancer kan, dekat situ dia orang ada network. Dan kalau boleh kita jangan sombonglah share dengan orang walaupun kita part 2 ke part 3 ke, sebab it's not about the kata orang certificate lah, it's about the knowledge. It's about the knowledge, I nak share knowledge. So daripada situ dia orang yang bantu I lah, bantu I macam okay ada job ni macam mana. So daripada situ lah dealing dia ada. So dekat sini lah cara kita mendapatkan job, sebab takkan tiba-tiba you punya kawan arkitek nak buat job, it's not about that. Ada pun alhamdulillah, dan kita pun bukan kata somebody ataupun politician ke apa kan, anak datuk ke apa. Dan walaupun dalam soalan part 3 yang you anak datuk kan. Nah, dulu part 3 is about tu drama TV3 lah. Betul. Alright. Tu drama TV3 betul kan. Apa mega holding ke semua, it's not about that lah, but the real actual practice ni macam tu lah. Jadi cabaran ni tadilah, dan kita nak running sendiri tu, sebab yalah bila kita fikir kita nak sign ni memang short sign kan, dapat ataupun kita dapat engage tu, kata kan my first fee sama macam Tesham tadi, it's a renovation, terus renovation lah, kita start dengan renovation. Dan daripada situ kita generate, kita develop diri kita lah. Alright. Okay. Okay. Thank you. Kita Karel. Okay. So this question is open to all of our panelists. I will read this question I first. Sampai. So what is your opinion if one has passed the part 3 examination and subsequently set up the ACP during the COVID-19 pandemic? What are the strategies to address this issue? Dah pass part 3, happy, tapi tiba-tiba COVID. Like, macam mana ini? Ayah Khairul, bolehkan share? Ayah, my opinion lah, sebab I rasa, I think I sama macam Tek Isyam, maybe soalan ni kita akan tengok Mansur punya. Masuk. Sebab okay. Dia baru awak. Nanti I akan tambah sebab I dengan Isyam dah set up 2016 kan Isyam? Betul. Kita tengok dia yang Rizal ni. Okay, kita check dia orang dulu nanti kita masuk. Okay. Rasanya soalan ni memang betul-betul tepat dah ni. Okay. Sebab actually I passed part 3 2019, and then I established my firm early 2020. So January kepada March. Kepada March tu not much yang I boleh buat lah. Tapi sebagai soplop yang baru masuk, biasalah kita dapat projek renovation lah. So yang ni kalau tengok sebenarnya untuk COVID-19 ni, bila dia datang, saya rasa dia sebagai macam satu blessing in disguise lah. Kita boleh duduk and then kita strategi balik kita punya cara ataupun approach untuk dapatkan projects, which is yang tadi I cakap tadi, network. Kita cuba ketengahkan kita punya hasil kerja, and then untuk full basic services tu, I think on COVID punya period memang tak dapat lah. And then kalau contoh macam selain tu, kita boleh cuba susun untuk approach kepada supplementary services, which is kita contoh macam saya buat dengan my partner dan juga my mentor lah, kita buat satu proposal which is untuk sebelum pre-D kita buat proposal dekat satu tanah ni. And then kita charge as per supplementary, bukan sebagai basic full basic services lah. So dekat situ one of the ways yang saya cuba tackle waktu COVID lah, yang dapat saya kongsikan. Okay, thank you Man. Okay, mungkin kita Liza. Macam saya punya case lebih kurang macam Mansur lah. Okay, sebelum saya nak set up ACP ni,
Masa tu kita dah pastikan kita dah ada client nak approach kita, dah kita dah macam dah confident dah. So bila saya tak ACP je, COVID-19 terjadi, so automatically saya punya projek banyak kat AV. So benda ni sedikit sebanyak dia efek lah, efek besar lah pada saya yang baru nak hidup lah orang cakap. So benda yang saya boleh buat, bincang dengan bos kita sebelum ni, apa servis yang kita boleh tawarkan untuk kita continue as a ACP. Itu salah satu cara lah. So sekarang ni pun COVID, sekarang ni pun dah mula start. Okay, so baru nak start mula bergerak balik. So itulah antara cabaran-cabaran yang baru nak set up during the COVID-19. Ya, Hisham. Okay, sebenarnya soalan ni dia masih relevan. Semua is badly affected by COVID. Tapi yalah, macam kita Khairil cakap tadi, way back 2016 macam tu tak ada COVID. So macam tu kita huye-huye lah kan. So tapi yalah, masih ada cabaran dia ada. Tapi macam contoh masa COVID ni, apa yang kita nak kena buat? Maksud dia, I think nombor satu sekali memang bila kita duduk rumah, kita tak buat apa-apa. So meaning I always waiting for the announcement by government. Itu nombor satu. Memang macam mana pun kita terpaksa. So bila government ada inisiatif-inisiatif yang contoh dia ada penjana 2.0. So memang kalau you tak alert ataupun tak tahu dengan benda ni, you tak dapat benefit yang ditawarkan oleh government lah. So maksudnya government ada tolong. So meaning you apply untuk tu. And then nombor dua, of course, macam contoh bila ada projek, then so far alhamdulillah saya tak, masa time COVID 2 tahun ni belum pernah lagi lah saya potong gaji staff. So meaning they are getting dia full figures lah of the salary. Tapi macam mana kita nak control benda tu, dengan kita kena communicate dengan lebih kerap lah. Ini kita monitor apa benda yang tak ni, and then kita try to cari projek, buat projek. Ini kalau anda kata tak ada projek sekalipun, try something that yang boleh macam contoh apa yang saya buat dengan my staff is actually to tingkatkan skill, to upgrade your skill. Macam contoh before this kita tak belajar buat rabbit, and then during pandemic alhamdulillah dalam masa 2 tahun ni kita start to buat rabbit, and then sekarang kita dah agak mahir lah untuk buat rabbit. So this is one of the things that yang you can do during the pandemic lah. Thanks for sharing. Nanti Karel, apa? Okay. Huh? COVID kan? Yalah. Nak jawab pasal COVID ke? Ya. Jadi. Kira ayah. Okay, next. Okay, pergi soalan next. Jadi. Okay, this one bagi Ayah Lizalina dengan Ayah Hisham. So after passing the part 3, you straight away resign from your old firm? Liza. Okay, this one I took about a year lah. I fikir betul-betul I betul-betul bersedia, and then bila you dah betul-betul firm dengan you punya decision, and then at the same time you try to approach client, and then you dah confident, barulah I set up my own SAP. I ambil masa setahun lah, setahun lebih baru I make a decision. Okay. Oh, Akita Hisham. Okay, my point of view something like this. Okay, before kita ni kan, meaning I nak kena betulkan satu lagi stigma yang kata bila patri kena buka firm. Okay, sebenarnya tak semestinya macam tu. Macam di awal tadi pun kita dah discuss, sebenarnya bila patri ni sebenarnya kita nak elevate ourselves, you know, knowledge, semua benda kan. So professionalism, so kita nak elevate all those stuff. So tak semestinya buka firm lah, tapi yalah, macam contoh ada setengah orang dia ada objektif dia. Macam contoh kita sembang, kita objektif yang kata untuk buka firm ni lah. Okay, untuk I, yes, I selepas dia ada part 3 tadi, apa, dapat lulus part 3 tadi, macam saya cakap, macam I sembang sebelum ni lah, kata nak hantar surat takut, okay, then kita tarik balik. And then second time tu memang nekat lah, buat. Then I
I do the same thing lah. I terus berhenti dan terus continue lah. Lepas ni kalau anda kata, kalau terpaksa pun, I tak tahu sama ada I boleh join company balik sebagai salary architect atau tak. I pun tak, tak pasti sebab bila dah macam ni, you dah terlalu selesa dengan, bukan selesa lah, I mean, you have the flexibility and freedom to run on your own punya pace, you know, semua benda tu lah. Right? Okay. Yeah, thanks. Thanks. Yeah, Hisham and Lisa. Next. This part is the process. Next. So this question to AI Hisham. Can you share with us the challenges you have faced in conducting your ACP? What are the challenges? Okay, challenges. Okay. Banyak challenge lah. Sebenarnya kalau I mean kita if want to elaborate, it's taking longer time. Tapi I sedikit sebanyak I cuba kongsikan challenges yang paling memberi impact kepada I lah. So meaning macam ni, bila you ada patri, so meaning you bear the responsibility. Okay, you bear the responsibility. Benda ni terjadi pada I, project housing yang mana you ada, yelah, meaning we are not perfect. Kita ada masa sedikit silapan, ada sedikit masa pemantauan kurang sikit. Lepas tu ada sedikit defect-defect yang macam contoh di bawah, kadang-kadang bila I mean you cannot underestimate the pengguna ni punya apa power tau. Yeah, dia start bagi dekat online, dia kata okey, arkitek ni arkitek cabut kan. Tengok daripada pakai teropong saja. So kadang-kadang benda macam ni is really give you the apa tu nama impact lah. Tapi cool, be cool. Maksud dia dah sampai tahap macam contoh dia libatkan kepada persatuan pengguna and then libatkan kepada lembaga. Tapi macam kita cakap, kita ni kena cool lah. Meaning we know what we are doing, okay? And then we try to rectify it based on our experience lah. So ini ada salah satu cabaran. Cabaran yang lain macam contoh tak ada projek lah. Ini benda real. Maksudnya tak ada projek. Meaning tak ada projek, so apa benda yang nak buat. In fact, yeah, macam I boleh kongsikan juga kat you all, I mean pendengar semua. Kebanyakan ada satu masa bila I tak ada projek, meaning after my first projek tu, renovation yang berharga RM50,000 tadi tu, and then I tak ada projek untuk masa 3-4 bulan. So apa yang buat? So alhamdulillah, kebetulan masa itu I dapat satu offer untuk jadi wedding planner. So it's really really related to our skills, you know, macam design semua. So I took up the challenge and alhamdulillah it turned out very well and client very happy, dan masa itu I dapat the sum of money yang I mean I can sustain for next 1 year lah. Okay. Thank you, Architect Hisham. Okay, next. Okay, this one. Hisham, yeah, Hisham, yeah, Khairul. How many staffs are required to start AC? Yeah, Khairul, can okay, you share with staff? Eh? Macam tadi lah, I starting dekat rumah tadi tu, memang staff I seorang lah. I lah TA, I lah boss, I lah apa kata orang runner, pergi macam mana, about a year. Sebab that time sebenarnya I tak trust nak hire orang. Ataupun actually ni, bila I ambil orang pun, I rasa macam lambatnya kau buat kerja lah. Macam tu hari I just cakap pasal. So tapi bila I jumpa one of my mentor, Dayak kenal lah, kita Habri. So dia cakap kat I satu ayat yang memang you ambil lah, ini rezeki. Dia cakap macam tu. Bila you share rezeki, insyaAllah rezeki you ada. So I balik je rumah, terus saya terus cari staff. Which is I cari TA lah, my first TA untuk assist. Sebab bila macam tadi, walaupun kita start dengan projek renovation, I jumpa klien, lepas tu ataupun I buat kerja-kerja ukur ke, I tengok ukur tu, I tak ada masa nak buat drawing ataupun takkan balik nak buat drawing. So by that time, bila dah ada orang ataupun TA dah buat drawing untuk kita lah. Maksudnya I pergi site, jumpa klien, I dah siap-siap WhatsApp, preparekan ini, I balik, draft dah prepare. So daripada situ, even sebenarnya bila nak starting ambil staff pun, I tak, actually I punya pengalaman, I tak yakin dengan punya financial. My first question, mampukah aku bayar orang ni? Contoh nak hire orang, mampukah kita nak bayar orang ni? Sebab
dekat sini kita tak pernah nak ada orang ataupun macam mana kan, komitmen macam mana. So dekat sinilah I dah start baca macam buku managing people ke, sebab ataupun tanya my senior lah, arkitek-arkitek mostly in JB. I jumpa I direct I tanya macam mana nak ambil orang ni. So alhamdulillah the staff yang I ambil tu until now dia masih dengan saya. Alhamdulillah 5 tahun kira my right hand man lah. Walaupun qualification dia macam myself, I tak kisah pasal qualification. Yang I punya target, dia jujur, dia rajin dan dia jujur lah. Jujur maksudnya in term of kerja, in term of apa-apa dia jaga. Macam actually now I'm in KL, so office I memang ulang adik. Actually and then I pun ada satu lagi company that I share in KL. Jadi bila, and then starting grow. Boleh katakan every year I akan ambil seorang staff. Sebab dah growing, sebab dah tak cukup macam tadi PA, so I perlu ada designer pula ataupun I perlu ada project manager pula. So alhamdulillah until now I ada 6 orang staff, which is macam Arkitek Hisham tadi tu, due to pandemic COVID apa semua, I convert habis everything my staff up to the BIM level lah. So dekat situ I terpaksa invest semua macam skill ataupun computer semua tu. Tak apa, tak perlu nak tukar kereta ke apa dulu. I think for myself, I anggap my staff is my asset lah. So I akan ambil. So dari situ lah require staff. Of course kena ada basic lain lah. Sebab kata orang project dah start datang, kerja dah start jalan. Kalau tak macam kita nak deliver, sebab benda ni service lah. Sebab tu ACP and architecture service. So kita perlu bagi service lah dekat orang. So daripada situ kita yang tune. Dan bagi I, untuk tune tu perlu ada some financial. But back to the my first mentor cakap tadi, rezeki tu akan datang. Macam tadi, at certain point, memang I rasa ada satu bulan, dua bulan tu, I tak ada payments. I tak ada payments, so I dah cuak lah. Macam mana nak bayar gaji. Tapi, well, rezeki Maha Esa tu luas. Sehari sebelum I nak bayar gaji, tiba-tiba client call transfer payment. So, this is how konsep rezeki lah yang I sangat-sangat tekankan. Okay. Arkitek Isham? I echo with what Arkitek Khairi cakap lah. So sama juga. Dia konsep bila kita buka rezeki orang, rezeki kita insyaAllah akan terbuka. So I think exactly the same yang macam Arkitek Khairi cakap. Semua sama lah. Semua sama lah. Me and Isham satu band kan, kita satu group lah. dia basically sama. Benda yang apa, exactly benda sama macam Arkitek Khairi cakap lah. Tapi Arkitek Khairi lagi ramai lah staff dia. I mean staff bukan 4 orang saja. So tak ada. Tapi starting, I mean macam sama je. I starting dengan seorang. Yeah. One man show, semua benda. Okay, thank you. Thanks. Okay, next. Okay, ni untuk kita Mansur dan kita Liza lah. Boleh kongsikan peranan staff yang digaji kepada organisasi anda. Okay. Okay. Kalau nak tengok balik macam kita Khairil maklum tadi, of course yang pertama kita akan cari TA lah. Dan TA ni akan buat drawing, which is untuk submission, tender, construction. Dan kadang-kadang dia akan venture untuk 3D lah, which is value added kepada TA ni. Dia boleh assist. Kemudian untuk project architect, biasalah dia akan involve dengan site meetings, involve dengan client, coordination dengan consultant, other consultant lah. Then yang core-nya lagi satu admin lah, untuk clearing works lah dekat office, untuk buat cert ataupun buat surat, hantar surat. Itu yang saya dekat office saya lah. Okay, kita Eliza mungkin boleh share. Okay, kalau sekarang ni kalau refer stage saya ni, okay, kalau saya boleh kategori kepada 3 stage lah. Stage pertama dia baru nak start ACP. Stage kedua macam Arkitek Khairi Hisham, dia baru nak stabil. Stage yang ketiga, anda memang betul-betul dah stabil.
Okey, untuk stage yang pertama, saya sekarang ni berada pada stage pertama, iaitu zaman macam arkitek karier baru nak up, baru nak mula. Maksudnya semua benda kitalah arkitek, kitalah technical, kitalah runner. Okey, itu stage saya sekarang. And then untuk higher staff ni pun saya ambil part time staff. Maksudnya bergantung pada skop kerja, memerlukan extra apa drawings. So saya kena hire apa part time punya technical. And then untuk office pula saya menyewa sebahagian daripada office. Maksudnya kita tumpang office lain. Okay, and then daripada segi peralatan pun start sikit-sikit. Mula printer A4, lepas tu printer A3, lepas tu berperingkat. Okay, stage saya cakap dengan anda, saya baru stage yang pertama. Untuk reference sebagai anda modal yang tak seberapa banyak. So inilah kaedah, antara kaedah macam mana anda nak mulakan ACP dengan peringkat bawah. Okay, terima kasih. Okay, thank you. Thank you. Sorry. I think we have some questions in the chat box. Some of them actually now the time is 7:01 already. We on behalf of PEMSO, we apologize that the time may be running out, but good discussion though in our chat. We really appreciate all the panelists. Maybe we will show the sign out code to those who is saving, so they can get the sign out code. Okay. Sign out, right? Dah gilek lagi. Sekarang kan tak boleh lepak lama-lama ya kat ni. But we want to continue our topics dengan hangat ya. Boleh. Okay lah. Sampai ke 10 kan? Ke 10 sekarang. Okay, kita ke soalan nombor 4. Thanks technical team. Okay, ni untuk semua panelis lah. Okay. Jadi nombor 4 eh. Imam, bukan ni. Awalan. Technical. Betul lah tu, nombor 4. Betul ya? Atas. Okey, sorry. Okey. Apa lamakah yang diperlukan untuk memulakan projek pertama anda? Ini untuk arkitek Khairil. Sampai dia dah sign out lah, ya? Berapa lama dia berbalik macam tadilah. Kita macam starting tadi kan, semua macam Kak Liza cakap, Kak Mansur cakap, Kak Isham. Sebab benda yang pertama kita dapat job yang first, of course Reno lah starting kan. So Reno ni basically memang straightforward. Kadang-kadang kat sini pun kita depend pada majlis. Ada majlis boleh submit straight ke jawatan bangunan. Itu benda-benda simple lah. Ada majlis sampai masuk OEC. Dekat situ pun kadang-kadang kita rasa macam ada masuk OEC, lamanya macam itulah. Sebab I think doing the services ni, bila kita dah deliver kita punya task tu, kita macam rasa happy. Of course, and dapat payments lah. Okay. Jadi kan, bila buat reno tu sekejap je, dalam 3 bulan ataupun less than 6 month dah completed lah macam tu. Okay. Minimum. Okay. Thank you. Okay, kita boleh ke next. Okay, ni lah part terakhir lah untuk Bon Voyage, iaitu punya tadi. Okay. Ni Hidi. Okay. Untuk Hisham, what are the strategy and approaches to get the first project from a developer or client? Saya menjawab. Ini saya share saya punya pengalaman lah. Macam saya cakap tadi sebelum ni, bila saya cakap when you start hire people, insyaAllah you punya rezeki tu terbuka lah. Dia terjadi pada saya on my first project dengan one of these developer. Cerita dia macam ni. Contoh apa? Cerita dia macam ni. Pada masa tu saya punya kawan arkitek jugalah. It's actually he having a meeting with this developer dengan local authorities pada hari tersebut.
Dan dalam masa sama pada hari tersebut, dia terpaksa pergi ke Perak untuk projek yang lain. So dia telefon saya, Isham, boleh tak tolong gantikan gantikan aku untuk jumpa dengan developer ni, jumpa apa tu nama, jumpa local authorities lah to discuss on something about the developer's project, you know. Sebab the developer tu dia baru terminate one of the designers, architect lah, lebih kurang macam tu, and then he try to apa, cari architect lain, dan dalam masa sama dia cuba resolve the issue dengan authority. So saya gantikan kawan saya tu ke authority, and then alhamdulillah masa tu saya dapat repo dengan dia lah, repo dengan developer, and then dalam masa sama juga authority apa, dia officer dekat local authority tu pun dia kata dia kenal saya apa semua. So dia start up saya lah. Bila saya kena up ni, saya punya developer pun rasa macam, oh, this is the right person. Okay. So daripada situ saya dapat sign project dengan developer yang ni lah. And then how to maintain that apa relationship? Okay, nombor satu, melalui dengan kita apa, kita elevate kita punya knowledge lah. Meaning every time developer tanya, okay, Isham, boleh tak kalau ni nak buat macam ni? Saya cakap, boleh, dia macam ni. So ada something yang macam contoh ilmu-ilmu baru yang saya bagi kat dia, dia rasa macam impress. Oh, macam ni ke sepatutnya? Oh, okay, alright. So daripada situ kita dapat, meaning I dapat engage 3-4 projek jugalah dengan dia. So ini adalah salah satu cara kita lah. Meaning other than kita punya repo dengan developer, repo dengan apa nama, dengan local authorities, dan juga kita punya knowledge lah. Okay, thank you. Kita Isha mungkin kita Mansur mungkin boleh share penting untuk yang ni. Ini yang ni lebih kepada networking lah actually. Networking, kalau kita ada hubungan baik dengan apa, contoh dengan developer, sebelum ni kita bekerja dengan orang, kemudian kita keluar, kita buat sendiri, and then kalau kita deliver kerja kita dengan baik, then possibility untuk dia kembali kepada kita tinggilah, since kita pun dah keluar daripada firm tu, then dia akan engage, cuba engage kita lah. Dan repo ni pun memang main peranan yang penting lah. Contoh kalau macam ada kadang-kadang klien ni dia akan approach some of the kenalan mereka. Contoh kalau dia approach civil engineer, then civil engineer cari kawan juga untuk buat some of the development. So benda tu dia akan relate lah. Okay. Okay, terima kasih Cik Mansur. Okay, mungkin nombor tiga ni, selanjutnya soalan tu. Contohnya adalah apa pendapat mengenai mentorship antara senior architect dengan kerjasama dengan architect muda. Ini mungkin Architect Mansur mungkin boleh bersambung lagi. Okay. Kalau nak cerita pasal mentorship ni sebenarnya salah satu perkara yang sangat-sangat kritikal lah dalam saya punya career sampai sekarang. Sebab saya rasa mentorship ni dia satu benda yang memang setiap orang arkitek daripada, walaupun daripada graduate pun sampai sekarang mesti perlukan mentorship. Kalau kita patah balik dekat registration kita sebagai graduate member, kita mesti nak kena sign daripada senior arkitek. So pergi kepada, nak kita nak hantar logbook, arkitek juga yang sign. So benda tu dia proses, which is saya rasa mungkin sampai kita dah tak practice lah. So benda ni akan memang satu benda yang penting lah. So daripada tu, dalam mentorship ni dia adalah satu proses juga untuk kita cari ilmu. Kita cari ilmu dengan kita punya senior. Actually architect career ni pun saya punya one of the mentor lah. dalam the mind is the set of faculties responsible for mental phenomena. Okay, kemudian daripada tu dia akan continue sampai macam saya cakap tadi, sampai kita dah tak praktis. Dan mentorship ni juga ada salah satu bentuk support system untuk kita punya fraternity lah actually. Kita nak kuatkan kita punya kesatuan bila ada mentorship ni. So secara tak langsung succession agenda tu
dia smooth. Succession agenda tu smooth. Daripada yang seniors, dia akan pergi ke yang architects, and then dia akan follow through lah dengan graduate member. So ini sebenarnya macam lebih kepada continuity kita punya profession lah. Okay, thank you, Man. Okay. Can ID, can we go to Q&A session? Q&A session. Okay. Yeah, we will open the Q&A session. There are a few questions here. Just to address some of them. Maybe to AR Architect Hisham. Is getting a part-time job at university a better way to sustain the income from an anonymous attendee? You just share with us. Okay. Basically macam ni lah. Dia bila you kerja sendiri ni, you tak boleh luxury sangat. So meaning you have to know your limits. Meaning you kena man-man kan. So what do you getting from the university? Tak banyak. So meaning I bukan cakap, I mean it's just good for you to sustain you punya monthly expenses lah, other than top up daripada the salary that you get from your own firm. Okay, your own firm bayar you, meaning you bayar yourself lah, and then top up with the gaji daripada mengajar. So unless kalau contoh you ada, I pernah buat, meaning I ambil dua tempat mengajar. Ambil dua tempat mengajar dalam masa sama, I practice my own firm. Tapi it turned out to be memang hari I jadi macam lipas kudung. Tak menang tangan. So meaning I macam contoh dua universiti, dua subjek design, 4 hari dah you spend dekat universiti. So yeah, you only have one day only to concentrate on your firm punya project kan. Dia akan jadi tak ni lah. You boleh macam tu, memang you akan ada duit yang lebih lah. Tapi I tak buat macam tu lah. So sekarang ni hanya untuk satu, dan kita maintain with the small expenses sajalah. Because teaching at the university also takes up as per just now you mentioned 2 days kan. Maybe this question to AR Kyril. How much funding are required to set up an AACP? Funding. Sebenarnya dia depends lah, macam compare tadi lah. Macam mana the way kita nak start the project. So of course lah, funding yang pertama kita kena ada PC dah kan. PC, laptop ke apa from our own. Dan of course macam kita Liza cakap tadi, daripada printer A4 kita beli, lepas tu dah ada kita invest A3. Tapi tak mustahil, maybe ada someone ataupun dia dah ada some saving ataupun yeah, ada some allocation, even maybe kita buat business loan ke SME ke. This is about the business lah. So how you generate, macam mana cara you nak set up. Ada certain orang dia terus set up macam rent the office terus and then set up everything by the computer. Ada kan, few of my friends ada set up macam tu. But lepas tu dia akan fikir how to sustain. But for myself, macam cakap tadi, I memang kata orang merangkak lah. Merangkak daripada satu-satu kan, daripada I ada komputer dan printer awal-awal, lepas tu dah invest ni, dah invest plotter, sampai macam tu lah. Okay, ini. Ada satu soalan you nak moderate. Susah tak nak dapat projek bagi firm soprop yang baru set up. Boleh kongsi jenis-jenis projek yang selalu dah dapat di awal establish of the firm. Adakah government project, private bungalow atau housing development project? Thank you panel. Okay, ni mungkin boleh kepada kita Mansur. Okay, kalau ikutkan my first project samalah, renovation lah. Okay. Kita punya ni. Then most of the projek yang I dapat actually daripada my friends lah, my kawan-kawan sekolah. Then
yang untuk projek-projek government ataupun swasta tu pun for the moment I tak ada projek government, but on the private projects tu private developer ada sikit-sikit untuk pocket-pocket selain lah. Okay ni. Saya ada tambah sikit boleh Hidayat? Boleh. Soalan tadi tu kan. Saya tak pasti dengan kita Hairil, tapi macam saya cakap, saya sepanjang 5 tahun establishment, dia macam contoh tadi ada soalan berkenaan dengan projek government kan. Meaning bila projek government tu, of course you nak kena ada register dengan Ministry of Finance, kena ada lesen MOF lah. Okay. In order for you to get the MOF punya license tu, you kena ada pekerja, at least ada pekerja lah, and then you bayar KWSP. Dan benda ni dia jadi dilema masa saya awal-awal dulu. So, bila sebab masa tu tak ada duit nak hire orang. So macam mana saya nak dapatkan KWSP apa semua tu. So untuk benda tu, let's say for example kalau you jenis yang tak ada setup yang very big, ini you tak ada duit untuk ni kan. You depend on the small saving apa semua. Tak apa, you buat dulu. And then bila you dah ada modal, then you start to hire staff, baru you boleh register dengan MOF. Tapi saya cakap sepanjang saya berdaftar belum pernah lagi dapat projek dengan government lah. It's not easy lah. Yes. Okay. So betul. So yelah, okay. Tambah lagi apa yang kita Hisham cakap tu, which is betul lah. Maksudnya bila kita set up ni, it's not about the project itself. Dia kena macam kita ambil staff satu hal, dah kita kena fikir KWSP, kena fikir sok-so, dan kita pun kena register macam tadilah MOF. Like myself, alhamdulillah I dapat MOF pun tahun 2015, which is dah 3 tahun. Ayalah, setahun pertama I kerja sendiri, tak ada KWSP, tak ada staff, so tak dapat register lah. So tahun kedua, sebab bila kita nak berkembang ke depan, benda tu kena ada. So nak tak nak, I kena macam hire orang. Dah hire orang, kena fikir tadilah KWSP, so-so dia, dan ada minimum-minimum requirement yang diperlukan. So dan berbalik kepada macam projek apa, projek government kan. Alhamdulillah adalah, saya ada manage projek government. Sebab dekat sini dia pun akan tengok kita punya CV ataupun registration tu. Walaupun kita dah ada AR pun, dia akan tengok juga registration. Sama juga maybe dengan developer pun, kita tu pasal kita kena register sebagai vendor dia. Dekat situ akan ada some qualification yang dia akan tengok. Tak semudah macam, oh dah dapat. Macam tadilah, kalau kita nak katakanlah nak penetrate penetrate kita punya business ni, kan? Ni pun belum cerita lagi kita nak compete dengan firm-firm kata orang dah jerung-jerung ni. Macam itulah. kan? Okay. Firm jerung pun submit, firm kita pun submit. Memang kena makan lah jerung tu. Tapi kalau kita kat situ lah. Okay, alright. Jadi, okay, tambah sikit lagi daripada sinilah pentingnya mentorship. Alhamdulillah saya ada mentor-mentor yang membantu saya. Which is senior-senior arkitek. Dari situlah kita macam untuk kita compete ni pun dah kata orang kena set up satu benda yang kita ada background lah ataupun backup belakang. Yeah. Kita tak boleh sendiri macam itulah. Okay. Alright. Okay. Thank you, Aya Khairil. One question maybe to Liza Lina, architect Liza Lina. How do you approach new clients upon establishing your own practice? Okay, first, selalunya klien yang first ni, dia di kalangan kawan-kawan. Kebanyakannya di kalangan kawan-kawan, kita propose apa yang dia inginkan dan dia bersetuju. So, bila kita dah kita confident, kita dah ada klien, baru saya berani untuk menubuhkan support sendiri. Sebab apa-apa pun kita based on sebagai jaminan. So, bila kita dah start tubuh soprop, so kita akan secara automatik akan berusaha lah untuk mendapatkan projek-projek yang lain. Tapi untuk pada saya lah, untuk starting ni untuk dapatkan claim yang cepat atau modal yang cepat, memang projek renovation membantu. Okay, itu sahaja ini. Thank you ya, Zalina. Maybe one question to architect Hisham. Just now you mentioned you have experience to work in Dubai. So one of the participant, he asked, can you share further your working experience in foreign country and how did you get the opportunities? Okay, sebenarnya
apa bila bekerja di Dubai ni pada tahun 2008 lah. 2008 masa itu ada one of the company, local company doing the big hiring for the architects and designers to work out on the one of a big project in Dubai. Okay, and then at first memang I tak ada interest pun nak pergi. And then kebetulan my wife pergi interview, my wife is landscape architect. And then my wife pergi and then dia dapat and then dia pujuk I untuk pergi sekali lah. So siapa tak sayang bini kan? So kita ni yang menurut perintah kan. So kita ikut and then that is the opportunity for me lah. I mean mula-mula bekerja sebagai designer, okay, and then bila dekat sana tu dia ada swift dekat dari segi kontrak. So dari segi kontrak tu the main contractor tu dah terminate, tapi macam mana this company dia take over as a managing contractor. So dia jadi dalam masa sama dia jadi contractor juga. So dia ada wing of the contractor tu lah. So meaning I jaga project-project ID, and then alhamdulillah, I mean it give us walaupun dia sangat, the experience tu sangat pain. Ini yang cakap sangat teruk tu meaning dari segi kerja, dari segi you miss your family at home, you know. Kalau dia panggil macam mana, dia tak pernah jauh dengan family. So bila jauh, hari raya di Dubai dengar lagu Sudirman, air mata meliling. So itu dia cabaran lah. Tapi I learn a lot. I mean in term of technology, macam mana dia technology enhancement. In fact, I also learn their language. Macam contoh kat Dubai, they not really cakap Arab, you know. Dia cakap yang, I mean we have to communicate dengan workers, you know. So I belajar bahasa Hindi, you know, to communicate dengan dia pekerja. Sebab pekerja pun tak, bukan jenis English punya literate lah. So meaning macam mana you have to go deep down with them and then to communicate dengan orang lah. It's a good experience. And then bila balik sini I apply all the things that I belajar kat sana lah. It's a big organisation and then technology and then benda itulah I jual pada my CV lah, as my CV. Okay Lee, anything? I think we have answered all the questions. But Hidayat, there's one person called John Lucas. He just have his hand up. Tadi dia ada angkat tangan. Oh, tak ada, betul tak senyap dah. Dah sekarang dah senyap. Semua nak kau angkat tangan. Tak perasan ni. Apa? Okay. Okay. Here we go to the next. Okay, untuk sign out code, okay, untuk participant, please use the code 4034 PEMSO. Okay, jangan lupa okay. Sign out code, okay. Sign out code, kena juga? dah tadi, dah sign out awal lah. Dah awal lah, mak. Sekejap ni air ni siapa nak bayar ni? Ah ni, air. Air tu suruh orang belakang K yang belakang K yang jalan tu. Okey, nanti panggil dia jap. Aku belakang, jap tunggu jap. Belakang atas tu. Okey. Ha, okey. Dah bayar. Apa tu? Okey. Itu saja untuk webinar pada kali ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Okey. Terima kasih kepada Arkitek Liza, Arkitek Mansur, Arkitek Khairil, Arkitek Isyam, Idi dan Dr. Najah. So Chairman PEMSO Pisalam kepada semua panelis kerana menjayakan webinar pada kali ini. Okey, sebelum tu saya nak jawab pantun kepada Tik Syam boleh. Okey. Ada lagi eh? Lagi kan, pergi memburu si anak rusa dari sembunyi di dalam gua. Segala yang baik dari yang esa, yang buruk harap dimaafkan ya. Okey, yang kedua. Daun selasih pemanas budak, bunga melur berbau wangi, bertahu kasih bercerai tidak,
panjang umur, berjumpa lagi. Okay. Kita saja, terima kasih. Hidi, anything to share? Ataupun thank you to all our panelists. You have shared your experience, all your journey with us. We really thankful, and on behalf of FAMSO, we really want to say thank you very much to all of our panelists, AR Hisham, to AR Khairil, AR Mansur, and AR Liza Lina. Thank you very much for joining us today, sharing us all your sweats and tears, the other upper and flower probably, but really, really reality, what we face in the real game. And it's not the flowery type of architecture, but it's really like real scenario. So really grateful for that. Thank you very much. And thank you for all participants for joining us today. Maybe we can have a photo session. Okay. Thank you for Sudo Kaizen juga. About Sudo Kaizen. Yes. Yeah.